Bang. Cakap bang. Hari ni kita tukar pintu. Okay. Biasa orang scrap kereta, hari ni kita orang pun pula scrap kereta. Kereta tua kan. Tak apa nak, bolehlah ambil 50. 50? Haa, 50. Kereta tua, kenangan banyak tak apa. Dah. Boleh? Oh, senang. Belakang senang. Depan yang susah kan? Kan? Ini cabut balik. Ini cabut. Okey. Betul. Ha. Pompong. Ingat nak pakai yang tu lah bang. Apa yang nak boleh nampak dalam apa nama dia? Ha? Pakai laminate keras sikit. Sini kan tutup pakai kertas apa plastik laminate tu. Tu dah tukar. Lagi sebelah. Pakai YouTube mana boleh. Tak ada nak buat YouTube, tak boleh buat apa. Ha? Tak apa. Orang tua tengok, bukan budak-budak. Main bantai, tak apa. Dia nak restore projek suara lah ni. Nak restore. Lama sadai. Buat balik. Eh. Alah, nak ambil screwdriver.